pub, kelab malam, bar, semuanya di bawah kategori pusat hiburan. Dan pusat hiburan termasuk di dalam senarai yang terlarang ataupun negative list. Jadi tak boleh dibuka. Jikalau ada yang dibuka, insyaAllah kita akan maklumkan kepada PBT. Saya minta supaya PBT-PBT termasuk DBKL untuk mengambil tindakan tutup pusat hiburan yang dibuka ini. Jadi tidak ada kompromi di segitu kerana masih termasuk di dalam senarai terlarang.